Miau. Ambil satu. Okey, makan. Hey, satu je, cukup. Oi, dua-dua. Oi. Eh, budak. Sedap tak? Nyam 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 nyam. Nak lagi lagi lagi. Nyam nyam. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Hei, dah cukup. Dah, tak boleh lebih-lebih. Budak kecil tak boleh makan aiskrim banyak. Oi. Oi. Makan popcorn pula. Oi. Gugupnya. Satu, dua, senyum. Senyumlah. Senyum, dek. Dayan, senyum. Nak aiskrim tak? Macam mana nak senyum ni? Mana sampai? Hai, muah, muah, muah. Muah, muah. Hai, salam. Salam dulu, salam. Ah, pandai. Kecil-kecil depan. Kecil-kecil depan.